واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا علمنا منه ما جهلنا، اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة. اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة. اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا، Alhamdulillahirrahmanirrahim. Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada hari ini kita dipertemukan lagi dalam sesi kelas talaki sesi Sabtu pada pagi ini. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah memberikan lagi kepada kita kekuatan, kerahmatan, ketabahan untuk sama-sama kita mengikuti kelas pada pagi ini. InsyaAllah. Assalamualaikum, berkabar semua. Moga-moga dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, baik. Jadi InsyaAllah pada hari ini kita nak menyambung pengajian kelas kita pada minggu lepas, iaitu kita masih lagi berada pada surah Asy-Syu'ara. Surah Asy-Syu'ara
muka surat 375. InsyaAllah pagi ini kita akan bersama-sama bertalaki mula muka surat 375 insyaAllah untuk sama-sama kita menyambung kelas pengajian pada minggu lepas insyaAllah. Okey, baik. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, mari kita mulakan dengan ummul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا والحمد لله رب العالمين. Apa khabar semua sahabat-sahabat sekalian? InsyaAllah kita meneruskan pengajian kita pada pagi ini. Apa khabar semua sahabat-sahabat yang join kelas pagi ini, kelas hari Sabtu, kelas pengajian talaki sesi Sabtu Ustaz Alif lah, insyaAllah pada pagi ini. Dan mungkin juga ada kelas-kelas lain yang join Ustaz pada pagi ini, insyaAllah. Saya sarapan ke? Sudah sarapan, alhamdulillah. Sarapan apa pagi ni tadi? Baik, insyaAllah kita masih lagi dalam fasa ataupun dalam mood apa nama tu, mengaji insyaAllah. Jangan lupa kita punya apa nama tu, bacaan Al-Quran ataupun ulang kaji tajwid. Semoga kita terus diberikan keberkatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa juga kehidupan kita, insyaAllah. Okey. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, insyaAllah kita teruskan pengajian kita, bacaan talaki kita insyaAllah. Okey. Baik InsyaAllah kita teruskan pengajian kita insyaAllah Baik, mula dengan muka surat 184 insyaAllah. Baik, saya akan mula. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqul ladzi khalaqakum وَالْجِبِلَّةَ الْأَوَّلِينَ. Okay. Terus ayat seterusnya 185. قَالُوا إِنَّمَا أَنْتَ مِنَ الْمُسَحَّرِينَ. Qalu innama
Bila kita berhenti dekat inama dekat situ, tuan puan berhenti panjang dua harakat. Berhenti panjang dua harakat. Qalu innama. Innama, kita berhenti dekat innama, panjang dua harakat sahaja. Tak boleh panjang banyak. Tak boleh panjang lebih. Innama. Tak boleh. Innama. Begitu. Okey, kenapa? Sebab situ ada hukum apa? Hukum mad jaiz. Mad jaiz. Okay. Mad jaiz. Apa nama tu? Mad asli. Selepasnya ada huruf hamzah. Mad asli. Selepasnya ada huruf hamzah. Jadi mad jaiz ini, kalau sekiranya dia mad jaiz sambung, maksudnya innama anta, dekat situ baru kita boleh panjang 4 atau 5 harakat. Tetapi kalau sekiranya berhenti dekat innama, jadi bacaan dia kena 2 harakat sahaja. 2 harakat sahaja. Okey, boleh? Tak boleh 4 atau 5, walaupun ada tanda mad kat situ. Kalau kita berhenti, dia kena baca 2 harakat sahaja. Okey. Boleh sambung. Wa ma anta illa basharun mithluna wa inna dhun kala minal kadhibin wa inna dhunnuka. Dekat sini jaga-jaga, harus kita kekalkan bacaan kita dari sudut idgham di situ, dari sudut wajibul gunnah di situ. Dengunglah, maksudnya kita pastikan bacaan yang kita tepat, sempurna, mengikuti cara bacaan yang betul. Jangan langgar, jangan terlalu laju. Wa inna dhunnuka, jangan. Wa inna dhunnuka. Dengung haruslah 2 harakat atau lebih sikit. 2 harakat atau lebih sedikit. Kerana dekat situ ada sifat dengung. Boleh. Jangan langgar saja. Okay, sambung. Ayat 187. فَأَسْقِطْ عَلَيْنَا كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ إِن كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Gitu. 187. Terus 188. Qala rabbi a'lam. A'lamu bima ta'malun. Terus 189. فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمْ عَذَابُ يَوْمِ الظُّلَّةِ إِنَّهُ كَانَ عَذَابًا كَانَ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. Okay, boleh? Boleh kan, insyaAllah? Kita terus ke ayat 190. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةٌ وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ. Okey, terus 191.
satu. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Ah, gitu. Baik. Ayat 191 ni saya nak sentuh sikit berkenaan dengan dua hukum yang popular kat situ, iaitu hukum alif lam qamariyah dengan alif lam syam syamsiyah. Alif lam qamariyah dengan alif lam syamsiyah pada kalimah, pada ayat lahuwal azizur rahim. Lahuwal azizur rahim. Okey, boleh? Lahuwal azizur rahim. Al-aziz dengan ar-rahim. Al-aziz dengan ar-rahim. Okey. Kasihnya ada dua kalimah ni, dia ada bacaan ataupun dia ada apa nama tu, hukum, iaitu al-aziz hukum alif lam qamariyah, ar-rahim jadi hukum alif lam syamsiyah. Al-aziz qamariyah, ar-rahim syamsiyah. Baik, apakah beza dua huruf ni, dua hukum ni, al-qamariyah dengan syamsiyah? Alif lam qamariyah syamsiyah. Alif lam qamariyah apabila alif lam dia bertemu dengan 14 huruf. Alif lam syamsiyah pun sama juga, alif lam bertemu dengan 14 huruf yang berbeza. Huruf tu tak sebut kat sini, tapi saya bagi contoh kaedah mudah macam mana kita nak mengenali. Okay, alif lam qamariyah, kita tengok alif lam, dekat lam dia tanda mati. Dekat lam dia ada tanda mati. Sedangkan alif lam syamsiyah, dekat lam dia tak ada tanda selepas dia ada huruf yang bersabdu. Boleh ? Okey, sekali lagi seolah. Alif lam qamariyah, alif lam dekat lam ada tanda mati. Alif lam syamsiyah, alif lam selepas huruf lam ada huruf yang bersabdu. Tak kira huruf apa. Tapi dia bersabdu. Baik, itu dari sudut perbezaan kita nak kenal dia. Baik, yang kedua dari sudut bacaan dia. Bacaan dia macam mana? Bacaan dia macam mana? So bacaan dia dalam perempuan dekat situ dia boleh bacaan Ailong Qamariyah haruslah kita baca dengan menjelaskan sebutan lam. Maksudnya lam tu dibaca dengan jelas, iaitu lam mati kat situ kena baca lahuwal, lahuwal aziz, al aziz, lahuwal aziz. Sedangkan pada alif lam syamsiyah, lam tidak dibaca. La azizur rahim, zur rahim. Terus bunyi ra, dia tak bunyi azizul rahim, salah. Dia azizur rahim. Terus bunyi huruf ra. Terus bunyi huruf apa? Huruf ra. Gitu boleh? Kaedah dia tak boleh kita bunyikan lam dekat ar-rahim dulu. Lahuwal azizul rahim. Zul. Tak betul. Dia azizul rahim. Terus bunyi. Bunyi ra. Okey. Boleh ? Dia punya kaedah dia. So qamariyah al-aziz ar-rahim syam syamsiyah. Nama lain kepada alif lam qamariyah, alif lam lamul izhar. Okey. Lam izhar. Alif lam syamsiyah. Lam idgham, lam idgham. Kenapa kita kata lam izhar alif lam qamariyah? Sebab izhar tu maksudnya jelas. Jelas maksudnya dibaca, lam tu dibaca dengan jelas. Sedangkan lam alif lam syamsiyah, lam idgham, lam tu dimasukkan. Jadi lam tak dibaca, dimasukkan kepada huruf selepas dia. Jadi lam tidak dibaca. Okay, boleh dapat? Dia punya kaedah dia. Baik, kita teruskan bacaan kita insyaAllah. Okay. Wa innahu latanzilu rabbil alamin. نزل به الروح الأمين. نزل به الروح الأمين. به الروح الأمين. Pun sama juga ada
Alif Lam Qamariyah, serta ada Alif Lam Syam, Syamsiyah, Nazala Bihir, Ruhul Amin, Ar-Ruhul Amin. Ar-Ruh, Alif Lam Syamsiyah, Al-Amin, Alif Lam Qamariyah. Okay, baik, terus. Ala qalbik litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Okay, 1, 9, 6. وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ أَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آيَةٌ أَنْ يَعْلَمَهُ عُلَمَاءُ بني إسرائيل. Okay, 1, 9, 7, terus 1, 9, 8. ولو نزلناه على بعض الأعجمين كترس 1, 9, 9 فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. Okay, 200, ayat 200. Kadzalika salaknahu fi qulubil mujrimin. 201. La yu'minuna bih يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. Terus 203. فَيَقُولُوا هَلْ نَحْنُ مُنْظَرُونَ. Terus ayat 204. أَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ. Terus 205. أَفَرَأَيْتَ إِمَّتَّعْنَاهُمْ سِنِينَ. 206. ثُمَّ جَاءَهُمْ مَا كَانُوا يُوعَدُونَ. Sadaqallahul Azim. Alhamdulillah, kita telah menamatkan bacaan satu muka surat surah Syu'ara, muka surat 375. Okey, macam mana? Okey ke? Boleh ke follow Ustaz bacaan perlahan-lahan satu persatu? InsyaAllah, moga-moga mendapat keberkatan ataupun pembacaan yang baik dan pembacaan yang bagus serta bertajwid, dan dapat mengulang kaji sedikit sebanyak tajwid yang kita belajar pada hari ini, dan memperbaiki sebutan-sebutan kita
dengan sebutan yang betul, insyaAllah. Baik, okay, baik, itu saja untuk sesi kelas pada pagi ini, insyaAllah. Moga-moga yang hadir di rahmat Allah SWT. Terima kasih semua yang hadir pada kelas pagi ini, yang saya tak boleh sebutkan nama di sini, ramai ini, insyaAllah. Moga-moga Allah merahmati dan mengampuni dosa-dosa kita dan berikan keberkatan bagi kita, insyaAllah, dalam kehidupan dan dipermudahkan urusan, insyaAllah. Baik, kita bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa rahmah. Allahumma zakkina minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih semua, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.